Assalamualaikum. Surprise. Tak sempat nak sebut surprise. Ada ucapan nak saya bacakan? Boleh. Okey. Kepada Cik Siti Khadijah, happy birthday Cik Siti. Semoga panjang umur, dimurahkan rezeki, diberikan kesihatan yang baik dan dipermudahkan dalam setiap urusan. Amin. Love you daripada kakak. Mm-mm. Oh, kakak. Ada apa-apa ucapan tak? Terima kasih kakak. Okey. Saya ucapkan yang terbaiklah untuk Cik Siti. Terima kasih kak. Okey, sama. Nak tak gambar boleh? Boleh. Okey.